Kasih Rosie Hanis. Seterusnya kita ke Pulau Pinang. Antara tumpuannya kerja-kerja amal, bantu pengidap kanser dan bantuan kepada penduduk memerlukan. Laporannya bersama dengan Abdullah Mahyudin. Silakan Abdullah. Persatuan Sahabat Kanak-Kanak Kanser Wilayah Utara, FOKAN, meneruskan kerja-kerja amal mereka membantu pengidap kanser di negeri ini, terutamanya kanak-kanak. Pengurusnya Maznah Taib berkata, FOKAN akan terus menghulurkan bantuan bagi meringankan beban ditanggung mereka yang terlibat. Tetapi bantuan tetap kami berikan. Di mana setiap dua minggu atau setiap minggu, kami akan menghantar bantuan susu, lampin pakai buang dan juga bantuan kewangan yang disalurkan secara banking online kepada setiap waris kanak-kanak kanser. Beliau turut mengakui jumlah kutipan dana terjejas ekoran pandemik COVID-19, namun usaha merancakkan kutipan dana tetap diteruskan. Ia penting untuk kesinambungan pembiayaan keperluan kanak-kanak dengan mengadakan pelbagai program dan kerjasama. Ketika ini, terdapat 450 pesakit kanser yang dipantau menerima sumbangan daripada FOKAN. Sementara itu, di Nibung Tebal, program menyantuni penduduk kurang berkemampuan telah dianjurkan. Menerusi program Turun Padang, ia antara pendekatan terbaik melihat dengan cara lebih dekat keperluan mereka. Penduduk di kawasan ini telah menerima pelbagai barangan keperluan harian seperti beras, gula dan minyak masak. Malah ada penduduk turut menerima bantuan barangan keperluan rumah seperti tikar getah. Saya pun tak larat. Darah tinggi ada. Pakcik kerja apa? Pakcik duduk potong sawit. Sekarang pun duduk potong sawit lagi. Sekarang pun duduk potong sawit lagi. Syukurlah, terima kasihlah banyak-banyak mereka tolong bantu saya kan. Saya pun tidur senang. Program Turun Padang dianjurkan oleh Pemuda UMNO Nibung Tebal. Menurut Ketua UMNO Bahagian Syafiq Kasim, dengan bantuan seumpama itu, setidak-tidaknya ia dapat memberi manfaat kepada penduduk yang benar-benar memerlukan. Terdahulu, sumbangan turut diagihkan kepada penduduk di kawasan Dewan Undangan Negeri Kadun, Sungai Aceh, Jawi dan Sungai Bakar. Selesa dan eksklusif, itu yang dapat digambarkan ketika menjejakkan kaki ke dalam bilik penginapan baharu Universiti Sains Malaysia USM Pulau Pinang. Bilik bertaraf 4 bintang di Blok F26 itu bukan sahaja menjaminkan keselesaan kepada bakal penghuninya, malah ditawarkan dengan harga bersesuaian mengikut sidang semester. Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pembangunan Pelajar dan Alumni USM, Profesor Dr. Adrin Abdullah berkata, rekaan dan susunan barang yang teratur itu dijamin memberikan kepuasan kepada pelajar sekaligus membangkitkan persekitaran positif kepada mereka. Sebenarnya hasrat kita sebenarnya ialah untuk memberi peluang kepada pelajar memilih. Pada masa dahulu, bilik-bilik kita semuanya sama saja, satu jenis. Tetapi sekarang dengan perkembangan semasa, kemampuan ekonomi dan sebagainya, pelajar dia suka ada pilihan. So tujuan kita membuat bilik-bilik yang sebegini ialah untuk memberi pilihan kepada pelajar kita. Itu satu. Yang keduanya, kita ada pelajar-pelajar antarabangsa yang nak datang ke sini untuk program exchange dan sebagainya. Bilik-bilik yang di-upgrade ini dapat memberi pulangan ekonomi juga kepada kita. Dengan adanya pulangan ekonomi ini, kita boleh menggunakan hasil keuntungan untuk upgrade bilik-bilik yang biasa supaya pelajar-pelajar B40 kita tidak perlu membayar jumlah yang banyak tetapi mendapat perkhidmatan yang baik. Jelasnya, 80 bilik akan dibuka kepada pelajar baru sidang akademik 2020-2021 bermula penghujung November ini. Bila paparan itu mengakhiri sumbangan berita dari Pulau Pinang, buat anda yang sedang menonton ketika ini, ingatlah, berkolek sampai ke Sungai Tangkap, bawa keranji sama tangkainya. SOP bagai telur sesangka, pecah sebiji, pecah semuanya. Teruskan mematuhi SOP dan kita jaga kita. Kembali semula ke Angkasa Puri.